rakan-rakan kita masyarakat Tionghoa, orang Cina. Orang Cina, saya tak pasti tuan-tuan tahu ataupun tidak, orang Cina ni, walaupun apa pun persepsi kita pada dia, dia sangat hormat kepada satu dewa, dia panggil dewa tanah, Tu Di Gong. Tu Di Gong. Tu Di Gong ni Tuhan dewa Melayu. Dia sembah orang Melayu. Dia memang buat satu patung bentuk dalam bentuk orang Melayu. Dia tak cerita kat kita ya. Dia punyalah sebab dia hormat tuan tanah. Sebab negara kita ni ada tuan. Tuan dia orang Melayu. Tuan tanah dia, tuan tanah Kedaung ni orang Melayu. Kepala segala tuan tu raja-raja Melayu, tanah dia semua. Dan itu fakta. Baik tu dia datang, dia buat tokong, ada patung Melayu. Dekat Banting ada satu tokong, umur tokong tu dah 100 tahun. Dia buat satu tokong, dia buat satu dewa, patung tu nama Sultan Abdul Samad. Patung Sultan Abdul Samad. Tuan-tuan kalau tengok, boleh cek dalam internet. Memang siap ada tanjak, tengkolok, ada kerih apa semua. Dia simpan. Kita tak, yalah kita mana nak membelik tempat sembahyang dia nya. Memang dia letak. Dia ada tiga patung. Patung Datuk Sultan Abdul Samad, Datuk Tengku Raja Rahman dengan Datuk Raja Ali. Tiga patung Melayu disembah di Banting. Begitu juga dekat dengan Kelang. Ada satu tokong, dia letak Dewa Datuk Haji Wahab, Datuk Panglima Hasan dengan Datuk Abu Hasan. Saya tak tahu Datuk Abu Hasan mana, Sandin ke apa saya tak tahu. Tapi tak adalah nak bertanya ni Hasan, mana kau sembah ni? Malah nak bertanya. Dekat Kelang lah banyak. Ada satu tokong lagi tu, dia buat patung Datuk Haji Keramat dengan Datuk Mustafah. Dua patung Melayu. Dekat dengan, kalau tuan-tuan ke Genting Highland, sebelum sampai ke puncak, lepas daripada Genting Highland, tempat beli macam JPO dia tu, ada satu tokong di situ. Itu diletakkan beberapa dewa Melayu. Dia orang Cina nak naik atas tu, sebelum dia pergi berjudi, dia singgah dulu tokong tu. Dia semayang dulu, semayang ajat dia lah. Kita respect lah, itu pahaman dia. Jadi di situ ada Datuk Mat Hitam, Datuk Haji Muhammad dan ada beberapa patung-patung yang lain lah. Semayang ajat dulu nak pergi berjudi tu, singgah dulu di situ, iktikaf. Ada satu tokong, dia letak patung Datuk Makitoh dengan Datuk Nenek, ada? Ada satu tokong tu, dia letak nama Panglima. Datuk Panglima Hitam, Datuk Panglima Hijau, Datuk Panglima Kuning, Datuk Panglima Putih, Datuk Panglima Merah. Itu saya pernah tanya, lu sembah ini Datuk Panglima banyak warna punya. Ini banyak-banyak Panglima, mana paling lu takut sekali? Mana paling garang? Tikong kia pesia lohai punya patung. Dia kata, paling garang sekali ya, Panglima Hijau. Wah, itu Cina dengan hijau ni dia kalah betul. Cannot go. Macam kita orang Melayu paling hitam. Kena ada saka 2-3 orang sebut 5 kali turun-turun lah saka ni kan. Kita tak boleh sangat sebut paling hitam ni, sensitif. Tapi kalau orang Cina paling hijau. Wah, dia kalah betul. Tuan-tuan pergi ofis kalau toke Cina pakai baju hijau sekali. Nak tengok macam mana. Dia lembik dia lain lah. Ni kita bukan menghina, tidak. Tu yang malas banyak kamera ni kan jadi salah faham lah kan. Bukan menghina, cerita perbezaan budaya. Dan saya tak pasti orang tahu ataupun tidak, dia orang hormat pada kita. Sampaikan kalau dia orang nak pergi semayang di tokong yang ada patung Melayu, dia tak akan hidangkan makanan yang tidak halal. Sampai begitu. Maknanya dia buat makanan tu, dia ganti dengan makanan Melayu. Dan makanan tu dia takkan beli di kedai yang tak ada siji halalnya. Contoh orang Cina pun ada buat nasi lemak. Tapi dia tak beli kedai tu. Dia akan cari nasi lemak tempat-tempat kampung baru ke mana yang senonoh je nak pergi makan. Dia tukar makanan. Dia bagi rendang ayam, kari kambing, kari ayam, pulut kuning, kopi O, 434 keluar ke semua dia bagi. Daun sirih. Rokok daun pun dia bagi juga. Siap gulung dengan tembakau-tembakau sekali. Ada yang bagi sate, nasi lemak, macam-macam. Dia hormat betul. Dia susun betul-betul. Dan colok tu dia gantikan dengan lilin putih. Lilin merah ke apa, kemenyan-kemenyan tu, kemenyan dia dia tak pakai. Dia pakai kemenyan kita. Dan yang lebih menarik lagi, dia akan menghadap Datuk Gong. Dia panggil Datuk Gong. Kalau Datuk Melayu dia panggil Datuk Gong. Datuk Gong ni biasa dia akan jumpa, pertama minta nombor.
Itu memang minta nombor lah. Tuan tanah minta nombor. Minta nombor. Lepas tu tiap malam Jumaat jangan main-main. Tuan-tuan sini baca Yasin, dia mengadap juga tu. Patung Melayu. Apa lagi? Dan biasa hari pertama, hari ke-15 kalendar Cina, dia memang pergi sembahyang tokong Melayu. Bukan tokong milik orang Melayu yang ada patung Melayu. Sama juga masa hari puasa, hari raya puasa, raya haji dan birthday patung tu, dia akan pergi sembahyang. Dan kalau nak pergi sembahyang, dia tak boleh makan babi sehari sebelum jumpa. Disiplin. Contoh hari ni jemaat nak mengadap Datuk Kong tu hari esok, hari Sabtu. Hari ni dia tak makan babi lah. Mana kalau hari ni dia termakan, macam contoh, esok tak boleh, lusa pun boleh pergi. Sampai begitu disiplin. Dan kalau orang puan yang tak boleh sembahyang, tak boleh pergi sembahyang situ. Tak boleh minta nombor, tak boleh apa-apa. Yang saya nak gambarkan, dia hormat. Dia hormat. Cuma ada sedikit permasalahan. Itu cerita yang lain lah. Lain daripada apa yang sepatutnya. Cuma, bagi kita pula orang Islam, tak bolehlah menghina pula. Lu sembah gua kah? Lu main-main sembah gua. Sumpah lu jadi batu. Tak bolehlah main-main pula. Itu kepercayaan dia.